Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bersama-sama lagi kita pada malam ni di dalam sesi sinopsis setiap daripada juzuk Al-Quran. Alhamdulillah, malam ni kita akan bersama-sama di juzuk yang ke-29 insya-Allah, iaitu juzuk sebelum akhir daripada mushaf kita. Jadi insya-Allah kita akan dapat lihat bahawa di dalam juzuk ini akan terdapat banyak sekali surah-surah yang akan kita lihat, iaitu yang pertamanya bermula dengan surah Al-Mulk dan kemudiannya akan berakhir dengan surah Al-Mursalat. Jadi di tengah-tengah itu ada beberapa banyak surah, tetapi insya-Allah kita akan cuba lihat insya-Allah apakah kesimpulan ataupun sinopsis keseluruhan daripada surah-surah yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini. Jadi kalau kita lihat betul-betul, kalau kita perhatikan betul-betul bahawa banyak di antara surah-surah yang turun yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini adalah kebanyakannya adalah surah-surah yang turun di awal-awal Islam, iaitu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mula mendapat wahyu dan kemudian mula untuk menjalankan dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi di situlah terhimpunnya insya-Allah apa yang ada di dalam juzuk 29 ini. Jadi apa yang kita boleh kesimpulkan ataupun apa yang ulama-ulama telah sebutkan ataupun simpulkan bagi semua surah-surah yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini ialah ianya memenuhi satu tema yang tertentu, iaitu temanya disimpulkan dengan satu perkataan, iaitu ad-da'wah. Iaitu dakwah, iaitu menyeru kepada Islam, sama ada ianya berbentuk suruhan, sama ada ianya berbentuk bekalan, sama ada ianya berbentuk cerita, sama ada ianya berbentuk motivasi, ataupun ia juga berbentuk konten-konten yang perlu ditekankan, yang perlu diberikan, yang perlu disampaikan, yang perlu semasa kita menyampaikan dakwah. Jadi insya-Allah kita akan lihat insya-Allah secara ringkasnya setiap daripada surah-surah yang ada di dalam juzuk yang ke-29 ini secara ringkasnya. Yang pertama sekali kita akan lihat surah yang pertama di dalam juzuk yang ke-29 inilah surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk iaitu surah kerajaan. Jadi dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, cinta kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala, cerita kehebatan penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga cabaran-cabaran yang Allah Subhanahu Wa Taala tujukan kepada orang-orang kafir, orang-orang yang tidak mahu beriman ini, supaya bawa datang, supaya buktikan, supaya lihatlah apa yang ada di keliling mereka. Jadi kesemua ini yang ada dalam soal mulk ini adalah menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala dan juga cabaran kepada orang kafir supaya yang tidak mahu beriman tu, supaya mereka melihat semua apa yang ada di keliling mereka ini, sama ada adakah pada penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala itu sebarang kecacatan dan sebagainya. Jadi kita boleh katakan, ulama-ulama sebutkan bahawa isi kepada surah Al-Mulk ini adalah merupakan konten. Apakah yang perlu disampaikan, apa yang perlu ditekankan, apa yang perlu kita berikan, kena deliverkan kepada manusia sebagai orang Muslim. Inilah dia konten-konten yang perlu untuk kita sampaikan. Itu yang pertamalah surah Al-Mulk. Yang keduanya ialah soal qalam. Dalam soal qalam ini, kita akan lihat bahawa Allah SWT menceritakan akhlak-akhlak asasi sebagai seorang da'i. Sebagaimana Allah SWT ceritakan apa yang berlaku kepada baginda Nabi SAW semasa menyampaikan dakwah di Mekah ni, maka Nabi dikatakan dengan berbagai-bagai perkara yang label dan sebagainya, maka Allah SWT menceritakan, menunjukkan bahawa bagaimana akhlak baginda Nabi SAW semasa menghadapi orang-orang Quraisy, orang-orang yang menentang baginda SAW. Jadi insyaAllah kalau kita boleh lihat dan juga sebenarnya begitu juga Allah SWT nak sebutkan juga di dalam surah ini, iaitu surah Al-Qalam ini, sifat-sifat orang-orang yang menentang dakwah. Bagaimana perangai-perangai mereka, bagaimana stance-stance mereka. Jadi semua itu Allah Ta'ala ceritakan supaya menjadi pengajaran kepada orang-orang yang membawa Islam, bahawa mereka akan menghadapi begini sikap-sikap yang ada di depan mereka dari kalangan orang-orang yang tak suka kepada dakwah. Dan juga bagaimana sikap yang sepatutnya ada bagi setiap para da'i, orang-orang menyampaikan Islam. Kemudian seterusnya, surah yang seterusnya ialah surah Al-Haqqah. Al-Haqqah ni maknanya ialah salah satu daripada nama hari kiamat. Haqq
hakah yang benar-benar berlaku kan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan di dalam surah ini tentang apa ni, perlunya kita ini mengingatkan tentang akhirat dan perlunya kita ini sentiasa terikat dengan akhirat. Maknanya tak boleh lupa pada akhirat. Dan Allah SWT ceritakan dalam surah ini macam-macam, bermula dengan syurga dan neraka dan sebagainya. Jadi ini juga adalah merupakan konten kita katakan, iaitu isi apakah yang sepatutnya kita hadami. Orang-orang Muslim sepatutnya hadam perkara-perkara ini, dan kemudian inilah perkara-perkara yang perlu disampaikan juga kepada manusia, diingatkan kepada manusia. Seterusnya, kita lihat pula selepas daripada itu ialah surah Al-Ma'arij. Al-Ma'arij ini artinya ialah tangga-tangga yang menuju ke atas, yang naik ke atas. Jadi Allah SWT ceritakan di sini, iaitu sebagaimana yang disebutkan oleh para ulama, iaitu pentingnya al-ibadah. Ibadah iaitu kita ni apa ni, menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita mempunyai sesuatu untuk berhubung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu ibadah kita. Di samping akhlak tadi, akhlak tadi ialah akhlak kita dengan Allah, akhlak kita dengan manusia. Manusia boleh melihat kita akhlak yang baik dan sebagainya. Maka begitu juga dalam berdakwah ni, dalam kita ni menyampaikan Islam kepada manusia, maka perlu juga kita ni mempunyai hubungan yang erat ni dengan Allah Subhanahu Wa Taala melalui ibadah-ibadah ni. Jadi, tetapi salah satu daripada perkara yang perlu difahamilah betul-betul, perkara yang perlu ditakuti salah faham, iaitu kadangkala kita ni perlu menunggu ibadah kita bagus, iman kita penuh kan, ibadah kita mantap, semua barulah kita ni nak berdakwah. Sebenarnya adalah satu, itu adalah satu kesalahan . Itu adalah satu silap faham yang sepatutnya dibetulkanlah . Jadi sepatutnya kita ni bukan menunggu bahawa kita ni menjadi perfect 100% barulah kita ni nak sampaikan Islam ini kepada orang lain. Tidak. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala masuk selepas daripada itu ialah surah Nuh alaihissalam. Jadi surah Nuh namanya surah Nuh, iaitu menceritakan hampir keseluruhan dalam surah Nuh ini menceritakan salah satu daripada contoh para da'i, iaitu para da'i yang mantap yang Allah Subhanahu Wa Taala utuskan dulunya, iaitu Nabi Nuh alaihissalam. Jadi utuskan ketika manusia semuanya menyembah berhala, manusia semua telah sesat, anak-anak Nabi Adam telah beberapa puluh tahun, ribu tahun, ratus tahun daripada Nabi Adam AS sampailah kepada Nabi Nuh AS. Jadi ketika diutuskan Nuh pada masa itu, semua manusia adalah sesat daripada jalan Allah SWT. Jadi Nabi Nuh ini telah mula mengajak manusia ini kembali semula kepada Islam, dan dia mengambil masa yang sangat lama, iaitu 950 tahun. 950 tahun Nabi Nuh berdakwah kepada kaumnya. Dan seterusnya ialah apa yang kita lihat ialah dalam surah Nuh ini kita lihat Allah SWT memaparkan kepada kita pelbagai bentuk, pelbagai sikap, pelbagai tingkah laku, dan juga macam-macam pelbagai dalam surah Nuh ni, iaitu daripada Nabi Nuh sendiri, iaitu yang bekerja siang dan malam, pagi dan petang, dengan menggunakan pelbagai cara yang ada, dia menggunakan berfikir dan bagainya, dan kemudian apakah kata-kata dia kepada kaum dia, dan juga apakah sikap kaum dia terhadap Nabi Nuh AS, penolakan mereka. Jadi itu semua diceritakan oleh Allah SWT dan surah ini. Dan akhirnya di dalam surah Nuh kita lihat ialah apakah pengakhiran kisahnya setelah daripada perjuangan yang panjang, dakwah yang panjang tu 950 tahun, bukan satu masa yang sangat-sangat, yang kita kata sangat simple tapi sangat panjang dakwahnya tu, tapi yang beriman kepada Nabi Nuh AS hanyalah sedikit saja. Itu adalah kisah Nabi Nuh AS. Dan selepas daripada itu Allah SWT menceritakan pula dalam surah Jin, iaitu jin, tentang jin, iaitu ada sekelompok jin yang telah mendengar Nabi SAW membaca Quran, lalu mereka pun segera balik kepada kaum mereka untuk menyampaikan dakwah ni. Jadi nak menunjukkan kepada manusia bahawa bagaimana sikap satu makhluk yang Allah SWT ciptakan, yang merupakan kita sahabat kepada kita, iaitu mereka ni mendengar dakwah dan mereka terus menyampaikan dakwah kepada orang lain, kepada kawan-kawannya . Tidak sebagaimana yang berlakulah kepada kita manusia ni, yang bila mendengar Islam tapi terus mempunyai alasan-alasan untuk tidak menyampaikan dan sebagainya . Tapi jin ini walaupun sekali mendengar dakwah Nabi, tapi terus mereka ini menyampaikan Islam. Jadi itu jadi sepatutnya kita ni sebagai apa ni, sebagai umat Islam ni rasa malu sepatutnya kepada makhluk kawan kita, sahabat kita yang jin ini, sepatutnya kita jealous kepada mereka. Kemudian seterusnya ialah masuk selepas tu ialah surah Muzzammil. Surah Muzzammil iaitu orang yang berselimut. Jadi surah Muzzammil dan juga Muddatsir ni ialah
seolah-olah kita tengok ada satu apa ni melengkapi each other ni kan, salah satunya makna muzammil melengkapkan muzam mudatsir mudatsir melengkapkan muzammil, iaitu kedua-dua surah ini adalah seruan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Muzammil, Allah Taala menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya bangun, supaya jangan tidur, tapi hendaklah beribadah pada waktu malam. Qumillaila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Jadi maknanya bangunlah pada waktu malam dan tunaikanlah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah Muzammil, dan seterusnya Allah Taala sebutkan beberapa perkara lagi di dalam surah Muzammil ini sebagai bekalan kepada orang-orang yang melaksanakan dakwah. Dan seterusnya dalam surah Mudathir, Allah SWT ceritakan pula, iaitu wahai orang-orang yang berselimut juga, wahai orang-orang yang duduk relax ke kita kata, ataupun orang-orang yang macam tak ada kerja, tak tahu nak buat apa kan, bangun, bangun, kita ada kerja. Apakah kerja kita? Iaitu kum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahir, iaitu bangun dan menyampaikanlah dakwah ini, dan buatlah beberapa sikap-sikap yang mesti ada, iaitu bersihkan diri, bersihkan daripada akhlak-akhlak yang buruk dan sebagainya. Jadi itu semua adalah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Mudathir. Jadi kita katakan ia merupakan adalah pelengkap di antara satu sama lain, iaitu seorang da'i ini mestilah mempunyai hubungan yang kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Muzammil, dan kemudian dia hendaklah melaksanakan dakwah. Jadi seolah-olahnya pada waktu malam dan juga waktu siang da'i ini dia mempunyai kerja, dia tak boleh putus hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan tak boleh berputus hubungan dengan manusia, iaitu mestilah menyampaikan dakwah ni kepada manusia. Itu surah Muzammil dan juga surah Mudathir. Surah seterusnya ialah soal kiamah, iaitu tentang hari kiamat, of course namanya kan. Jadi ini adalah beberapa perkara lah yang yang kita katakan juga sebagai konten, iaitu konten apakah sepatutnya yang difahami, apakah sepatutnya yang diingati selalu oleh para da'i supaya mereka ni tidak putus kan, bahawa segala apa yang mereka buat ni adalah sebenarnya adalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala, tak putus, bahawa mereka ni adalah bergantung dengan akhirat. Apa yang mereka harapkan dalam kerja mereka adalah sebenarnya adalah untuk mencapai kerana Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Jadi bacalah surah Al-Qiyamah, insya-Allah dia akan mendekatkan kita kan kepada mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dan mengenal hari kiamat, mengenalkan apakah yang akan mereka dapat nanti pada hari kiamat nanti. Dan seterusnya surah Al-Insan. Surah Al-Insan ini Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan juga, iaitu beberapa peringatan kepada da'i. Peringatan iaitu bahawa hanya dakwah saja yang dapat menyelamatkan mereka. Maknanya ialah kalau tanpa dakwah tidak ada ertinya seorang manusia tu, Al-Insan, Al-Insan tu manusia. Dan oleh kerana itulah mereka mestilah berusaha, dan segala-gala keputusan ataupun result ataupun manusia itu menerima atau tidak menerima dakwah itu terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka adalah serah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sama ada manusia ini menerima atau tidak. Jadi suratul insan, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan tentang apa sikap-sikap manusia, dan manusia dan kita ni orang-orang yang menyampaikan dakwah, menyampaikan Islam, janganlah kecewa, janganlah sedih, janganlah putus asa dengan apa yang berlaku, kerana sifat-sifat manusia itu memang Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan mereka. Seterusnya ialah surah yang terakhir, iaitu surah Mursalat. Mursalat ialah yang diutuskan, iaitu malaikat-malaikat. Menurut setengah pendapat ulama, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan dalam surah Mursalat ini, iaitu ancaman-ancaman yang Allah Subhanahu Wa Taala kenakan kepada orang kafir. Iaitu orang kafir kalau mereka tidak mau beriman, tidak mau menerima dakwah, tidak mau menerima Islam, tidak mau tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan dalam surah ini beberapa perkara yang memberi ancaman kepada orang kafir sepatutnya, dan juga memberi peringatan kepada para da'i, kepada orang-orang yang bekerja untuk menyampaikan Islam ini, kalaulah manusia tidak mahu menerima, kalaulah manusia ini engkar, kalaulah manusia ini enggan untuk menerima dakwah ni, maka hendaklah kita ni bersabar, teruskan kerja, jangan putus asa, insyaAllah. Jadi itulah lebih kurangnya juzuk yang ke-29 yang sempat saya kongsi bersama-sama dengan sahabat-sahabat semua pada malam ni dalam sesi kita ni. Dan insyaAllah kita akan lihat insyaAllah di hari esok malam insyaAllah, malam hari raya bagi setengah tempat, iaitu juzuk yang ke-30 insyaAllah. Kita akan lihat juga insyaAllah juzuk yang ke-30. Jangan lupa insyaAllah pukul 9.45 malam sehingga pukul 10 malam insyaAllah. Wallahu'alam bisawab. Aku lukauli hazaw astagfirullahalazim liwalakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.